Boleh ni balik. Kita masuk garden dulu pagi-pagi. Menghirup udara segar, kita nak senama yoga dulu kat dalam, baru kita pergi jalan tempat lain. Sekarang ni kita berada di Coragoan Garden, di mana tempat ni lah orang exercise, orang lepak-lepak. Oh, exercise gitu. Dia sangat cantik. Tak tahulah kan. Eh, tak nak lah Didi tu tahu. Banyak apa-apa. Green. Nampak tak? Burung bangau. Ini lagu bangau. Oh bangau, kenapa engkau kurus? Cuba tengok ni, longkang ni. Longkang ni. Nampak tak air jernih? Kita nak minum boleh? Tea ceremony. Tapi kejong kaki. Official. Really, cuma. Go, Kayla, careful. Baby sister Kayla. Anata no ayumu michi ora mae wo mite goraru hare ga anata no mirai. Ubo Farm, jom kita tengok. Kena makan buah? Tak makan. Tak makan buah? Habis tu makan apa? Makan nasi aja. Beli buah. Eh, pisang kaki ada, Bi? Wee. Nak pergi mana ni, Wee? Nak pergi mana? Cuba you rasa ini, sedap gila. Apa ni? Air apa ni? Macam air teh kosong. Tapi macam herba punya teh. Ya. Boleh keluar angin ni lagi ni. Boleh terkentut kita kat lagi ni. Minum air ni betul lah, rasa macam... Bodoh lah. Memang terkentut lah air ni. Dia orang buat moshi-moshi. Yeza. Mochi, hasil buatan sendiri. Ini kita masih lagi di Okayama, kita on the way ke apa nama tempat ni? Kamba ni dia waterfall. So jangan lupa subscribe YouTube Ijus Lab dan teruskan menonton, okay? Kamba waterfall. So, kita nak pergi sana. Tapi rasa macam tak larat lah kaki dia. Mungkin kita pergi kaki-kaki dia lah. Okay? Yang mana nice. Belum. Kela dah mandi. Siapa cepat? Yang tu? Yang ni? Papa. Ada
salmon sotong dengan ikan patin. Ha? Ikan patin? Bukan belut ni. Yang putih ni. Mek. Ikan apa, Mek? Ikan yellow tail. Ah, yellow tail. Yellow tail. Oh, yellow tail. Okey, ni yellow tail. Bentar, eh. Kuih krim dulu ni. Yang ni minyak ke apa, Mek? Minyak. Itu kicap sebelah dia garam. Okey, kicap. Garam. Apa makan ni? Sedap. Sedap gila. Sumpah sedap. Aku makan daging tu dengan sos. Aku suka makan buah je dah. Elok ke sotong? Seafood ikan-ikan pun makan. Tapi sebab challenge kena. Ni apa? Ni buah apa? Ni pun nak tak wasabi. Kena sos ke? Wasabi, wasabi. Wasabi. Chunyu. Apa chunyu? Oh, chunyu je. Chunyu love. Chunyu love kan? Kau dah habis. Hujung. Full. Dia punya apa nama ni? Jadi green tea sedap. Dia punya wasabi. Sedap. Wasabi. Okay. Lebih garam, pasti. Eh, sedap tu. Penuh. Berapa tu? Seafood, guys. Duduk lagi. Seafood. Kena cicah-cicah. Garam sikit. Wasabi. Dia makan gitu je. Tak nak, kena cicah. Takut. Takut. Rasa lain. Ha? Tiput. Bismillahirrahmanirrahim. Bilas. Pak. Yang bulu tu tak? Yang bulu tu. Belakang apa ni? Bulu tu. Belakang bulu? Tu makan bulu tu. Challenge. Oh, yang bulu ni apa? Tapi sup. Yang bulu ni apa? Sedap. Sedap jugalah. Bulu ni? Ya ke sedap ni? Korang ni. Okey, bulu ni apa? Makanan dia? Apa nama dia? Makan dengan bulu-bulu sekali. Ikan. Ikan lah dalam ni? Dia makan apa? Makan macam tu je? Makan macam tu je? Dia macam ni. Sedap. Mana sedap? Itu saja. Sedap. Dia macam tepung pita. Kuih. Zero is a ramut. Kuih? Is a ramut 507. Gumar doku? Kini. Kau gumar? Gumar. Ya. Tu. So, malam ni kita akan malam kat sini bilik Doraemon dengan Nobita. Serius lawa. Dapat feel Jepun duduk sini. Ni tempat tidur Doraemon ke? So thank you so much guys kepada semua yang menonton, and jangan lupa subscribe dan juga like video ni, share dekat social media korang, okay? And komen juga. Jumpa lagi. Good night. Bye bye. Assalamualaikum.